Hai guys, Assalamualaikum. Okay, video kali ni saya nak kongsikan sikit mengenai YouTube ni. Okay, so saya baru perasan yang abah saya tak tahu pasal benda ni. Sebab abah saya buat video dan dia ada buat tajuk mengenai Cup Wow Vayadal. Saya tak nak sebut sebab nanti tak boleh monetize pula. Okay, so video pasal tu ayah saya buat, abah saya buat dan tak dapat monetize. Dia jadi limited monetization kalau korang buat tajuk macam tu, faham tak? Cup Wow Vayadal. So korang, kalau saya silap jawinya, korang tegur lah. Okay, so sebenarnya isu benda tu kalau korang buat video sembang dekat korang upload dekat YouTube ataupun korang tulis tajuknya mengenai isu tersebut, sebenarnya isu tersebut tu jatuh dalam kategori sensitif. Bila sensitif, dia akan jadi limited, so tak dapat monetize. So kalau korang yang nak monetize mengenai kalau korang nak monetize video yang korang buat tajuk isu tersebut, Cup Wow Vayadal, ok, kalau korang nak monetize, korang tak akan dapat monetize, melainkan ada sesetengah channel sahaja. So itu saya tak tahu dia punya kategori dia macam mana. So saya tunjukkan dekat sini, mungkin korang tak tahu dia punya update terbaru daripada YouTube. Okay, so dekat sini dia ada bagi tahu tau, kalau korang sembang ataupun bercakap mengenai isu tersebut, dia akan jadi sensitive event dan tak akan enable monetization terus. Dia akan take time untuk review. Tapi kalau korang nak monetize terus, korang just ubah ayat dia. Dia ada bagi dekat sini apa ni, cadangan untuk ubah sikit ayat tu. Korang boleh twist sikit dia punya ayat, sama ada korang ceritalah pasal stay home, duduk rumah ataupun apa-apa je lah yang berkaitan, tapi jangan tulis tajuk Cup Wow Vayadal. Faham tak? Jangan tulis tajuk tu. Ok, itu kalau korang nak monetize lah. Tapi kalau korang nak tulis dan tak kisah monetization, tak apalah, buat je, tulis je lah tajuk tu. Mungkin korang nak nak kongsi info pasal kesedaran ataupun apa-apa je lah pasal Cup Wow Vayadal. Betul tak saya eja? Kalau salah tolong tegur. Ok, so kalau korang nak buat tajuk tu, pastikan info tu betul lah. Dan kalau korang tengok dekat sini, dekat YouTube channel ni, saya buka contoh tajuk dia. Saya buka satu lah, contoh kat sini lah. Nampak tak? Ini City Hour. City Hour ni dia punya channel dah monetize. Ni macam mana dia monetize, tapi dia buat tajuk ni, dia tulis tajuk tu. Sekejap saya tekan dia punya video. Korang akan nampak dekat sini, dekat bawah ni, dekat bawah ni ada info mengenai Cup Wow Vayadal. Ok, itu info 5 lah, info yang lebih tepat. So YouTube dia nak deliver info yang tepat lah mengenai isu ni, dan isu ni isu sensitif, so tak boleh monetize terus. Dia akan ambil masa untuk review oleh mereka lah. Kalau lepas untuk monetize, lepas lah. Kalau tak lepas, dia akan jadi limited monetization. Macam dia ni, City Hour ni tak ada iklan lah, tak ada iklan kat sini. Okay, so itu mengenai YouTube lah saya tunjukkan. Okay, mungkin korang tak tahu pasal benda ni sebab ayah saya, saya perasan ayah saya upload video, abah saya upload video dan dia tulis tajuk tu, dan bila saya tengok video tu tak ada iklan dan tak monetize lah, dan ayah saya, abah saya tak tahu. So saya tegur lah, kalau nak monetize kena tukar, tak payah tulis tajuk ada Cup Wow Vayadal tu. Kena tukar lah, bagi ada related sikit lah, tapi tak boleh lah. Ataupun Cup Wow Wow Nun Alif, itu pun tak boleh juga.
Yang tu pun tak boleh juga. Sebab itu isu sensitif, tak boleh monetize terus. Kena ada step untuk review oleh mereka lah. So ambil masa lah. Kalau korang nak monetize, nak monetize, jangan masukkan tajuk macam tu lah. So ubah sikit tajuk, tapi related content lah. Okay, so ini je saya kongsikan untuk video kali ni. Mungkin korang pun tak tahu juga mengenai benda ni, sebab YouTube dah update pasal isu ni, dan isu ni sensitif. Okay, so kena deliver info yang tepat lah. Okay, so ini je saya kongsikan untuk video mengenai isu ni. Okay, so take care semua, jaga diri, jaga kebersihan semua. Okay, so ini je daripada saya. Terima kasih. Bye bye.